Ado resco. Okay, so sekarang ni dah sampai lah tempat ni. Nampak presentation menarik, lain daripada yang lain. Puati lah sampai dari Saru basah-basah, lain daripada yang lain. Makan terjeti, ikan fresh. Oh, best. Yo, dia macam oh. Okay, meja dia orang tengah sediakan. Sekejap lagi dia orang berlabuh di situ. Okay, so sekarang ni masing-masing dah kelaparan. Mula-mula dah perangai, masing-masing pun dah keluar. True color dah keluar bila dah lapar. Masih okay, masih terkawal eh. Jay, sabar Jay. Awak daripada tadi marah-marah. Tak, saya nak pasang semua nak meeting in order. Pencau, cepat marah. Eh, Alhamdulillah. Apa cerita? Hati gantui. Oh, hang nak pergi promote kedai Arab kat utara, mai sini pula. Steady ya. Alright. Stop. Eh, dah punch card? Punch card ke tu? Biasalah, punch card. Betul lah yang saya kata, upgrade tu benar. Biar TI je dah betul lah. Ingat ICU berkali je. Okey boleh eh? Alhamdulillah okey. Eh? Dah duduk mah dah betul ke tak? Okey lagi. Boleh kampung tadi. Semua behave kan? Jangan sering-sering. Dia dah kenyang, dia senyum ah. Kalau tak nak marah orang je. Cubalah. Potong lagi jatuh. Eh, bini, diam ah. Abang ni saya. Abang ni humble lah abang. Penat-penat tangan sakit pun boleh bawa motor R15. Dah biasa buat panik gali bang eh. Mana panik gali bang? Workshop. Dia buat pecah really. Humble lah, ada panik gali pun bawa R15 ni kah. Alhamdulillah lah bang. Susah nak cari orang macam ni sekarang. Semua pakai baju hujan, tengok. Abang steady bang. Steady. Abang lah siap tengah butang lagi, siapa nak jurit motor aku ni? Siap lock handle lagi. Semua dah ke? Ada yang belum? Jangan. Dah boleh tu, pembelahan.
Siapa dia horn macam tu tu? Dia macam horn. Alright, so sekarang ni nak gerak. Ajmal, dia akan ketuakan kita orang ke Senibong, kampung Senibong. Kita orang nak berlabuh di situ, nak sambung, nak solat, nak jamak apa semua kat sana. Kat sini ada yang dah, ada yang belum, itu saya tak tahulah, tanggungjawab masing-masing. Tapi kita orang akan pergi mana-mana tempat, insyaAllah lah kita akan mengutamakan tanggungjawab masing-masing. Okey, jom, saya suara pun tak ada dah. Tak tahu lah kenapa minum air teut. Alright, jomlah kita ke Senibong. Okey, so sekarang ni nak melalui jambatan ni. Oh, lawa tau. Macam nak pergi angkasa lepas. Saya suara confirm tak ada ni. Pisang, pisang. Tak minum air kosong hari ni. Pagi tadi minum air Nescafe. Lepas tu kena tengok ais, tengok panas. Aduh. Okey, so sekarang ni dah naik ke jambatan. Nah, terbaik jambatan ni, lawa. Okey, so sekarang ni pernah sampai ke? Masa bila ya? Ya ke? Kita pergi mana? Pergi Singapura? Kita pergi Singapura? Oh iyalah. Cerita lama. Cerita beluti. Cerita beluti. Aduh. Apa lu di bawah kemah pula tu? Alright, alhamdulillah dah selesai makan. Sekarang on the way balik. Balik pun hujan. So tadi tak sempat nak rekod masa makan-makan. Semua dah ready on the bike. Cikgu boleh keluar, cikgu tak boleh? Eh, siapa bang? Alright, selesai. Eddie boleh, Eddie? Eh, korang jalan aku bawa dia. Ini JB tak apa? Dendo. My kampung bang. Jalan, King. Tak apa, tak apa, tak apa. Aku tunggu Eddie. Eddie baru nak pakai baju. Siapa jalan lah? Aku tahu jalan. Keluar, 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 keluar. Aku tahu jalan, tak apa. Nak pergi terus kudai je pun. Tak apa, Eddie, pelan-pelan, Eddie. Relax, kan tertinggal barang. Dari Balai Kerabat nak jumpa. Kau mana? Cari dekat Petum Pam lah, ni gelap. Yeah. Alright, so nak mulakan perjalanan. Sekarang ni pukul 9.42 malam. Okay, so jangkaan kita nak sampai ke Tok Luta plus minus buat santai-santai dalam pukul 2 pagi lah. So on time lah, on time. So harap-harap segala-galanya dipermudahkan lah. Harap-harap. Aku kata saya nak pergi ke Melaka. Lepas tu? Tapi tak sempat nak packing barang tadi.
Kau tak boleh just jalan dengan jiran Anwar. Biar aku salam kau dulu. Eh, masih banyak eh. Jumpa lagi, jangan lupa subscribe channel Labu Channel. Jangan lupa subscribe. Aduh, suara pun dah tak ada ni. Untung motor ni tak payah minyak pun. Dia petrol cantik eh. Jimat, bawa pun relax lagi lah Jimat. Tadi isi dekat mana, mana penawar tu kan. Ini kau nak isi dia rasa saya silap. Ada berapa poin je? Tak turun lagi. Ini sampai pagu ni. Kalau kalau berani sampai agro lagi. Kalau berani. Tapi tak nak lagar dalam malam-malam ni kang. Kalau pakai 10.40 boleh. Orang tua ni boleh tahan. Hukong. Okay lah, thank you. See you. Assalamualaikum. Okay, so sekarang ni nak mulakan perjalanan pulang ke Kuala Lumpur. Jumpa di sana masing-masing sekarang ikut pace sendiri masing-masing. Ada yang nak slow, ada yang nak laju. Tapi kita orang akan regroup balik 25 orang setiap R&R. Senang. Ada nak slow, ada nak laju. So senang pace masing-masing. So okey lah. Hey Kado, music on. Ke dah on dah? Hey Kado, music on. Haa, dia tak nak on lah. Nak bergaduh ni. Nak bergaduh dengan Kado ni. Hey Kado, music on. Haa, dia dah on dah. Alright, jumpa di Kuala Lumpur. Pening lah cikgu. Jom lah. Jom lah. Bahan ni. Jom lah. Aduh.